Hi, Alone. Orang adat mang, nama aja YouTube channel ni kan. Orang orang tak alut, kaya mereka alut resipi kat kamu ngawa. Nada ni kaya mak ni way. Kamu muda mana? Hatu boleh ingat mana? Hatu nurut sekat kat dalam tali. Kira dulu sama ya, bila ini. Tapi balamu, mana ada orang pun dalam ini juga. Mulai mah, meti ane tambah kat ter nurut. Mereka beri wen neti wen de, nurut ikat dalah tambah dia. Meti ane curi ane kada kat ter. Mereka bodak kini ane kapal kan de. Itu kat ter, beri dana ini he monad kini ane kah rasa bidadak teri. Itu ni sah. Meti ane kini ane kah curi ane kah ating kada kat ter hatu. Carrot, leeks, guava. Meti ini apa? Suburudu. Apa dah nama jawab ini ke? Tarapinca, suburudu, luno, takpal. Eh, waktu itu mai meti ini luno, kalem miris, masker itu kita, tuna paha, miris puru. Hari. Dengan api hadapan video balamu. Islama api noodles sekarang hadapannya ikut praktekan keragaman. Api Islam hina noodles sekarang hadapan. Api pan ni kat lipi dia ni bila, api ini kita mula mula, cara pinca sebelum kita dah. Sampai taraf pizza sudah lurut ke badan apa tak? Api yang kata kerap tiga. Kalau mesti cipta, lurut cipta, mereka dah betul betul kan. Keretika, sama ni jangan cekam di sini nak kotor. Api ini kotor, bawa di kaki kita kotor. Google lantas, mereka kotor. Kami ti mas malu warga, jadi akan ada pulungan. Mang masak, diterawat, kita dah dah nak tua mereka. Vegetarian kita kotor, kami pulungan ini dia kotor. Sama ini mang mereka hadal ni. Google lantas kami ti ini dia kotor. Mas malu, kita kotor akan ada pulungan. Next di kaki dah. Mata ketiak ganda, api noodles sekarang hadapan kita, budak serata ganda pa, muka dapai hatu weka tikap serata hadapannya, deka ikutu mahama serata ini keluar, ekanisa, api noodles sekarang hadapan kita budak serata ganda pa, dengan api noodles tika dah dah. Dengan na, api noodles sekarang hadapan ibarai. Api dah make lipo off kan ibarai bela. Noodles ni kan patokin tiela. Api hatu weka dengan hadagamu. Dengan hatu weka hadagan dia ni, mula mula mami hatiya keran tiennye. Hatiya tu telinga hadagan. Cara pinca sudulunu, lunu tak kali dika. Api tempera tu kan. Ketika tuan dengar kanan parti mereka selebar. Hari mereka tu tika, miris kulit tika, masker itu tika, tulah perhati, dah lah. Ini kita dah, satu tiga dah, satu tiga dah la, satu tiga dah la, tapi satu tiga tambah dah.
මේ වෙනකොට අපේ අතු එකේ වතුර ටික හිඳලා තියෙන්නේ. දැන් අපි ටික ඕෆ් කරලා ඉවරලා මේ ටික නූඩල්ස් එකට කලවම් කරමු. අපි දැන් හොඳින් කලවම් කරගෙන තියෙන්නේ අපේ හතු නූඩල්ස් එක. ඔයගොල්ලොත් හදලා බලන්න. මේක අලුත් අත්දැකීමක්, අලුත් රසක්. මේක හරි රසක්, ලොකු රසක් තියෙනවා මේකේ. හදලා බලන්න. අපි දැන් මේක මේසෙට පිළිගන්නවා.